فارشد التراب وضع الله زكاها sesungguhnya bertolonglah orang dia menyucikan zakah kamrai hidup คนที่สำเร็จแล้วแท้จริงสำเร็จแล้วคนที่ขัดเกลาจิตใจของตัวเองโอเคบรุษหัตตีเดียวสองกับพอดีบรุษหัตตีหัตตีคิดจะคุณจูจูคุณบาสุสุพรรณบาจูพุทธิบาจูบาจูคิดจะตักบาสุลามาลามุชมาบักกะตักเล่ begitu หัตตีคิดจะนี่คุณบาสุคุณบาสุสองขัดเกลาขัดสปอการสุคุณขัดขัดด้วยอ่านกุรอานบาจักรเอขัดกล่าวซิกิสุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อิสติกฟาร์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ปาตุสมายยุมออห์งาปากรเอ dengan nasihat ปาตุขัดกล่าวบันดาลบรุษกันหัตติกิตาปาตุงาวงฮาลากอสอัมโมตออะอะเลตวออิงะเต็งกมาตะฮารีเต็งกบุลเลฮะอัลลอฮ์ตะอาลากอยักซุมูซะอันอิตุบุลเลฮ์กิตาขัดกล่าวmeruskan hati kita. Kalau kita tak beruh hati, kita duduk gelar lagi. Gelar dosa kita. Bangun solat tahajud, kat kau. Solat sunat witir, kat kau. Subhanallah, zikir, kat kau. Berus sama. Apa kita duduk jiru sama, baju kita cuci sama, sedap pakai. Beruh sama tu, kat kau sama tu, kita tak berasa nak duduk dah dengan benda dosa-dosa tu. Saya, baju kita dah cuci, saya nak kecelak benda hak dosa tu, benda hak cemar tu. Saya takut nak terlalak. Habis tu kena duduk oleh khat kau. Buat program kita baca Quran semua pergi khat kau cincai. Baca Azkar Nabawi khat kau. Sedekah kerana Allah. Lepas tu boleh panggil beruskan hati kita. Lepas tu banyak tengok langit, banyak tengok bulan. Lepas tu mikir kebesaran Allah. Itulah boleh beruskan hati kita. Okey, beru hati inilah semua ni Allah Ta'ala. Qada aflaha man zakkaha. Sesungguhnya telah beruntunglah orang dia menyucikannya. Menyuci hati. Tengkatlah. Zakkan. هذا الوداع فراقنا وبلا لقاء ورحلت يا مشاريئي